Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, dalam video kali ini saya nak kongsikan macam mana nak menggunakan Boost app ni untuk kita buat business top up ataupun jual top up secara kecil-kecilan lah, sebab anda tak boleh masukkan modal yang banyak dalam Boost app ni sebab maksimum hanyalah RM1,500 untuk anda punya wallet. Macam ni RM1,500 wallet anda untuk sebagai modal lah untuk jual top up jika anda nak buat business top up. Tapi pada saya mudah juga menggunakan Boost app ni sebab bila anda top up, contohnya saya top up hari tu ni mobile top up kredit ni, kalau anda tengok sini mobile top up kredit saya top up 30 dapat lebih kurang RM2 lah. So kalau RM2 30 untuk RM30 dapat lebih kurang 6% lah, 6-7 hampir kepada 7% untuk top up RM30. Pada saya agak berbaloi juga sebab kalau sebelum ni saya gunakan PayHere ataupun lain-lain aplikasi, dia punya rate tak setinggi 6% juga sebenarnya. Tapi kekurangan untuk Boost app ni, dia tak tetap. Anda mungkin dapat RM2, anda mungkin dapat RM1. Tapi pada saya okey jika anda nak buat jualan top up secara kecil-kecilan lah. So macam mana nak top up? Pertama sekali mestilah anda kena daftar lah. Jika anda belum daftar, anda boleh download secara percuma di Google Play ataupun di App Store dan anda boleh daftar secara percuma. Jika anda tak tahu macam mana nak daftar, anda boleh tengok video cara untuk daftar, link ada di bahagian description sajalah. Saya ada buat video berkenaan macam mana nak daftar. So selepas anda daftar, anda perlu top up wallet anda secara online. So nak top up ni, anda pergi ke top up ni, anda boleh top up berdasarkan kad debit ataupun kad kredit dan juga online banking. Anda boleh guna Bank Islam, CIMB atau anda boleh guna juga Maybank 2U. So bila anda ada orang nak beli top up, anda boleh mile save untuk anda sendiri atau untuk others. Untuk others anda boleh pilih jugalah. Anda boleh pilih sama ada Hotlink, Expect, U-Mobile, Digi, XOX, TuneTalk, Peltel. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ada 4. So ada 7 jugalah telco yang anda boleh gunakan ataupun anda boleh top up kan. Dan konsep dia ialah anda top up terus lah, bukannya anda bagi pin code. Contoh ada orang nak top up, so anda minta dia punya nombor phone, tanya prepaid apa, so anda boleh terus top up lah. So contohnya saya top up lah. Okay, kita buat. Okay, saya nak top up Hotlink. So saya nak top up katalah RM10. So kita tengok berapa kita dapat. So go, tekan merah ni. Okey, sebelum anda boleh top up kepada orang tu, anda perlu masukkan pin yang anda dah setkan. So kalau anda tak tahu macam mana nak set pin, anda boleh pergi di bahagian setting ataupun anda boleh tengok video cara pendaftaran, sebab kat pendaftaran tu dia ada akan minta untuk anda setkan anda punya pin lah. So dia terus topping up. So successful. So anda macam ni, bila successful ni, anda boleh terus dapat Shake Your Mobile for rewards. So kita tengok berapa kita punya rewards lah. Okay, untuk RM10 dia dapat berapa? So dapat RM1. So RM10 dapat RM1, maksudnya 10%. So 10% kalau anda join kat mana-mana prepaid punya business pun, anda tak akan dapat untuk RM10 dapat 10% RM1. Memang setahu saya, saya dah join beberapa, memang tak ada yang dapat 10% lah. So ini kita keep it terus. So dapat RM1. So pada saya berbaloi juga jika anda nak menggunakan Boost app ni untuk buat business top up dan juga jual top up lah secara kecil-kecilan lah. Tapi sebab macam saya cakap tadi, dia punya limit ialah RM1,500 dan limit untuk 1 bulan hanya RM4,500 untuk premium account lah. Macam ni premium account untuk sekali top up RM1,500, maksimum dalam wallet lah RM1,500, dan untuk per month ialah RM4,500 per month. So jika anda memang nak kecil-kecilan, saya rasa okey je anda nak buat business top up macam ni. Kalau anda memang yang hardcore, tak mungkin, boleh juga. Triknya adalah anda guna beberapa account Boost lah. Anda boleh guna beberapa account, contohnya ada beberapa handset lah. So ada beberapa handset, anda
anda daftar je beberapa account, so anda boleh guna 4,500, 4,500, 4,500. So boleh je pada saya lah, dia punya trick. So itu saja untuk kali ni, macam mana cara untuk menggunakan Boost app untuk kita buat business top up ataupun buat jualan top up secara online. Jika ada anda ada beberapa soalan, boleh catatkan di ruang komen, dan jika anda belum daftar, anda boleh daftar secara percuma. Cara untuk daftar, anda boleh tengok video saya berkenaan dengan cara pendaftaran, link ada di bahagian description saya. So jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, jangan lupa untuk follow saya di Instagram, Twitter dan juga di Facebook. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.